Ingin mengetahui siapakah kawan baik Karina di musim ketiga? Tontonilah Kerana Karena bersama L'Oreal, sentiasa di sisi anda, memberikan keselesaan dan keyakinan. Dibawakan khas oleh L'Oreal, sentiasa bersamamu. Could you be the hottest Malaysian on the web? Find out and win some cool prizes each week, including a branded watch. Visit gua.com.my/hotornot. Send in your picture to hotornot@gua.com.my. Then get your friends to vote. And you could be voted the hottest guy or girl. Upload, get voted, and win. It's that simple. You should try it out today. Menangi pelbagai hadiah menarik pada setiap minggu, termasuk sebuah jam tangan berjenama. Lawati laman web www.gua.com.my/hotornot. Hantarkan gambar anda ke hotornot di gua.com.my. Dapatkan kawan-kawan untuk mengundi anda, dan anda mungkin diundi sebagai wanita atau lelaki paling hot. Dan anda patut mencubanya hari ini.